Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Muhammad Azizi Rahim dalam berita pagi Sarawak edisi Sabtu 10 Jun. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Pengrekrutan pejabat awam yang terbaik perlu bagi meningkatkan kualiti tadbir urus perkhidmatan awam di dalam negeri. Premier Sarawak Datuk Padang Sri Abang Johari Tun Openg memberitahu perkhidmatan awam yang kukuh dan cekap merupakan tunjang negeri khususnya dalam menyampaikan perkhidmatan berkualiti kepada rakyat dan memastikan ia sejajar dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 teks ucapan beliau dibacakan oleh Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah dalam Raya Ngiling Bidai Gawai Dayak Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak SPANS di Kuching semalam. Ke arah itu SPANS bersama Pengurusan dan Pembangunan Sumber Manusia perlu memainkan peranan penting dalam menyelia pembangunan dan kemajuan perkhidmatan awam di Sarawak. Jelasnya perkhidmatan awam telah menjadi semakin kompleks dan adalah penting bagi penjawat awam dibekalkan dengan peluang latihan dan pembangunan yang diperlukan yang membolehkan mereka melaksanakan tugas mereka dengan berkesan dan menggunakan potensi mereka. Penggunaan frasa bahasa Iban segulai sejalai sebagai cogan kata perpaduan untuk seluruh negara merupakan satu penghormatan kepada Sarawak. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, dengan membawa maksud seiring sejalan, ia merupakan frasa biasa yang digunakan di Sarawak bagi menggambarkan perpaduan pelbagai kaum dan agama di Sarawak. Dapat kehadiran Ujarnya ia selaras dengan pendekatan Perdana Menteri sendiri untuk menyatu padukan semua rakyat Malaysia tanpa mengira latar belakang. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita semasa Majlis Raya Nyiling Bidai Gawai Dayak, Suranjaya Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak di Kuching malam tadi. Walaupun ia adalah bahasa Iban, tetapi jelasnya frasa tersebut sudah sinonim dengan masyarakat di Sarawak maupun di Malaysia amnya. Beliau juga percaya Perdana Menteri melihat Sarawak adalah contoh terbaik kepada lambang perpaduan walaupun ketika ini ada segelintir pihak yang ekstremis masih menggunakan modal perbezaan pendapat termasuk isu agama untuk memecah belahkan negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan perkara tersebut dalam majlis sambutan gawai dayak peringkat kebangsaan Rabu lepas. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Sri Lee Kim Shin telah mengetuai delegasi Sarawak ke Sidang Kemuncak Pengangkutan Awam Global UITP di Barcelona, Sepanyol. Datuk Sri Lee memberitahu Sarawak melalui UITP akan dapat mengupuk kerjasama yang lebih erat dalam pertukaran idea. Jelasnya kerjasama tersebut juga membolehkan Sarawak untuk berkongsi maklumat mengenai inovasi dan teknologi terkini, rangkaian dan bimbingan pakar. Dalam kenyataan medianya, Datuk Sri Lee menambah terdapat banyak inisiatif global yang boleh dilaksanakan untuk bandar dan kawasan bandar di Sarawak. Beliau memaklumkan ini termasuk penggunaan sistem pengurusan pengangkutan pintar, teknologi peralatan bas termaju, promosi mobiliti aktif, model pembiayaan, mobiliti mampan, integrasi sektor pengangkutan tidak formal serta reka bentuk infrastruktur pengangkutan. Dalam pada itu, Datuk Sri Lee dan delegasinya turut mengadakan pertemuan dengan beberapa pakar utama dan pemimpin industri dari pelbagai bahagian dunia. UITP Barcelona 2023 merupakan pimpinan terbesar pakar pengangkutan awam dan pemain industri dengan seramai 280 penceramah dan 350 peserta pameran dari 41 negara. Atlet Sarawak yang bertanding pada temasa, temasha sukan para ASEAN ke-13 di Kemboja telah berjaya menyumbang 12 pingat emas kepada kontingen Malaysia. Antara pingat emas yang diperoleh atlet Sarawak adalah menerusi Muhammad Nur Syaiful Zulkafli melalui acara 100 meter freestyle S5, Angelin Lawas bagi acara Bokia Perseorangan Wanita BC4, selain Khairul Nizam Engkeh dan Muhammad Farisan bin Jasnal bagi acara CP Football. Kejayaan atlet Sarawak ini menyumbang kepada perolehan pingat emas kontingen Malaysia sebanyak 47 emas melepasi sasaran awal 33 emas. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-Kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Sri Fatimah Abdullah yang bersama atlet Sarawak di Cambodia mengucapkan tahniah kepada semua atlet yang telah memberikan usaha terbaik dan menyumbang pingat kepada kontingen Malaysia selain mencipta rekod baru para ASEAN. Menerusi kenyataan media, Menteri itu berharap kejayaan tersebut akan memberi semangat kepada atlet negeri ini dan akan terus memberikan yang terbaik dalam setiap kejohanan termasuk temasha para sukarelawan. Pasukan Malaysia Sukma 2024 yang akan dianjurkan di Sarawak. 13 atlet orang kurang upaya Sarawak mewakili kontingen Malaysia pada temasya sukan para ASEAN ke-13 Kemboja berlangsung dari 3 hingga 9 Jun. Bandar Miri bersedia menjadi lokasi seterusnya untuk pelepasan konvoi kembara Sarawak Merdeka serta penganjuran pameran digital dan pelbagai aktiviti lain bersempena sambutan perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka. Konvoi tersebut akan diketuai oleh Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dalam perjalanan sejauh 168.3 km dari Miri ke Bintulu. Konvoi tersebut akan melibatkan sebanyak 268 peserta yang menggunakan 56 kenderaan pacuan empat roda, 81 motosikal dan 8 kenderaan bas, ambulans serta kenderaan kerajaan. Sepanjang jelajah berkenaan konvoi tersebut akan bersinggah ke beberapa lokasi dan Dato' Patinggi Tan Sri Abang Abang serta rombongan akan mengambil peluang menyantuni komuniti tempatan bagi menyemarakkan lagi semangat perpaduan dan patriotisme bersempena sambutan bersejarah tahun ini. Dalam pada itu, kemeriahan sambutan di Banamiri akan bermula dengan pelancaran pameran digital 60 tahun oleh Premier Sarawak sebelum konvoi dilepaskan oleh Timbalan Premier Sarawak Datuk Sri Dr. Sim Kui Hian di Stadium Tertutu Miri. Bantuan Ibu Bersalin BIB yang diperkenalkan pada 1 Januari 2020 telah membantu seramai 47,928 ibu secara ber sekali beri di Sarawak. Timbalan Menteri Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Rozi Yunus berkata bantuan tersebut diberi secara bentuk tunai kepada setiap ibu berstatus K atau isteri kepada pemegang kad ber pengenalan berstatus K. Datuk Rozi memberitahu sehingga 15 Mei 2023, jumlah perbelanjaan yang digunakan bagi inisiatif tersebut ialah sebanyak 21.5 juta ringgit. Beliau memberitahu bantuan tersebut termasuk bantuan seperti pemangkatan sehat serta penjagaan diri semasa tempoh berpantang tanpa mengira bangsa, agama atau status sosioekonomi. Beliau berkata demikian dalam ucapannya pada majlis Penyerahan Simbolik Endowment Fund Sarawak dan Bantuan Ibu Bersalin serta Lawatan Kewat Bersalin Hospital Miri. Beliau menambah, bayi yang baru lahir juga menerima bantuan dari Kerajaan Sarawak melalui Endowment Fund Sarawak EFS dengan pemberian sebanyak RM1,000 dalam bentuk simpanan amanah kepada setiap keliharan anak Sarawak bermula tahun 2019 tanpa mengira bangsa, agama dan status sosioekonomi. Beliau juga memaklumkan setakat 15 Mei lepas lebih 91,000 akaun EFS telah dibuka melibatkan lebih 91 juta ringgit. Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak memandang serius isu trafik di jajaran Tamin Selangau yang diuar-uarkan melalui perkongsian video dan gambar di media sosial. Menurut Timbalan Pengarah JKR Sarawak, infrastruktur Kasidi Morris terdapat segelintir pengguna jalan raya yang menceroboh dan mengalih penghadang jalan yang diletakkan oleh kontraktor sebelum ini. Kasidi berkata perbuatan tersebut telah menimbulkan kekeliruan aliran trafik dalam kalangan pengguna jalan raya yang lain sehingga menyebabkan berlakunya kemalangan. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan dan pemantauan di lokasi berkenaan untuk melihat sendiri plan pengurusan trafik yang disediakan oleh pihak kontraktor. Justru Kasiri telah mengarahkan kontraktor untuk memasang semula penghadang jalan yang baru dan meletakkan pemantul cahaya serta petunjuk arah di sepanjang lokasi yang mempunyai lencongan demi keselamatan pengguna jalan raya. Berhubung isu peralatan keselamatan trafik, beliau memberitahu JKR telah bekerjasama dengan pihak kontraktor untuk menempatkan peralatan seperti papan tanda, pemantul cahaya lampu solar dan kon penghadang di lokasi-lokasi penting seperti lencongan dan simpang masuk ke kampung. Kes melibatkan sindiket penipuan dalam talian menunjukkan tren peningkatan di Kuching. Ketua Polis Daerah Kuching ACP Ajmon Bajah memberitahu, bahagian siasatan jenayah komersial ibu pejabat daerah Kuching telah membuka sebanyak 32 kertas siasatan melibatkan kes penipuan fon scam dari tempoh 1 Januari hingga 6 Jun lepas. Menurut SCP Ashman dalam kenyataan medianya, kerugian yang dilaporkan ialah sebanyak 2.3 juta ringgit. Beliau menjelaskan daripada 32 kes yang telah disiasat, anggaran umur mangsa di antara 19 tahun sehingga 70 tahun yang kebanyakannya terdiri daripada pegawai kerajaan, agensi swasta, pelajar serta suri rumah. ACP Ashman berkata kebanyakan kes melibatkan sindiket yang menyamar sebagai pihak berkuasa dan memperdayakan mangsa untuk membuat pemindahan wang bagi kes jenayah yang didakwa melibatkan mangsa. Dalam kenyataan media yang sama beliau turut menasihati orang ramai supaya jangan memindahkan wang atau memberi butiran perbankan kepada orang yang tidak dikenali. Baik paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Sabtu 10 Jun. Seterusnya ikuti Selamat Pagi Malaysia selepas ini. Salam Malaysia Madani.